Halo. Immigration. Ambush. Ambush. Halo, Pak Pintu. Immigration checking. Halo, Pak Pintu. Immigration. Immigration checking. Bangunan. Eh, kerja bangunan. Electric. Company. Apa syarikat company? Electric bill. Electric bill. Tak faham. Kita tak faham. Itu kasuah nanti ikut kita. Kita check juga. Kasuah. Pasukan Gym KL bersama agensi sahabat telah menjalankan satu operasi di apartmen Ezora susulan kita terima aduan berkaitan dengan kesesakan lambakan warga asing di apartmen Ezora yang melibatkan 4 buah blok. Pada malam ini kami telah membuat pemeriksaan seramai 425 orang dan jumlah tangkapan daripada 425 ini seramai 205 orang lelaki dan wanita, dan yang turut diperiksa Malaysia 63 orang. Warga negara yang tertinggi ialah Bangladesh, Indonesia, Myanmar dan juga Nepal. Kebanyakan mereka telah melakukan kesalahan tinggal lebih masa dan juga tiada dokumen 61C bawa akta immigration. Ada yang daripada tahun 2016, 2017, 2019 atas alasan majikan telah tiada pekerjaan kerana telah dibuang kerja. So mereka tiada tempat untuk mereka menyambung permit mereka susulan COVID ni lah. Ini akan kerja dah tak ada. Kita akan bawa semua ni 25 ke Jalan Duta untuk dokumentasi lanjut. Tuan, kalau tengok tempat penginapan mereka macam asrama dan sebagainya, kesesaan bagi mereka dengan COVID sekarang ni kan? Saya telah pergi beberapa bilik di blok 3 tu, beberapa rumah di blok 3 tu. Macam kan apa convenient lah pada dia orang. Ada 3 bilik dan seramai 6 hingga 7 orang. Tiadalah berlaku kesesakan sebagaimana aduan yang kita terima tu. Dapatkan semua berita terkini di OOTB Channel. Out of the box.